dan juga hadirin hadirat yang dirahmati Allah sekalian. Saya sebenarnya bila mula uh, kita move kepada peringkat pemilihan Majlis Pimpinan Pusat, saya sebenarnya mulanya agak tawar hati. Tapi bila tengok Saudara Rafizi memulakan daripada podcastnya di Puchong, Saudara Ambassadu tuan rumah, seterusnya Jelajah Hijau Hiro uh, dari satu tempat ke satu tempat terbukti sokongan Akh Umi itu nampak bahawanya Akh Umi keadilan ini masih berpegang kepada prinsip masih ada adilisme untuk terus membawa perubahan dalam negara ini. Cuma pada masa yang sama sementara kita dah move on, saya semalam tak tentu pasal tiba-tiba diungkit balik cerita pemilihan cabang Johor Bahru. Saya dah tak nak buka dah cerita. Kalau tengok di Facebook saya, memang saya dah tumpu kembali kepada kerja-kerja kementerian cari balik projek-projek bermasalah. Yang mana baru-baru ini kita kantoikan bagaimana kontraktor itu menipu terang-terang di site. Siapa yang belum tengok boleh tengok. Kita tunjukkan bukti itu satu persatu. Tetapi bila perkara ini dibangkitkan balik, yang dibangkitkan itu oleh timbalan pengurusi JPP, Datuk Ahmad Kasim, ada satu video yang dirakam atas pentas memperkenalkan calon-calon MPP. Tapi untuk kenalkan calon, timbalan pengurusi JPP serang kita pula. Jadi di sini izinkan saya sedikit untuk bagi fakta ataupun bagi kebenaran supaya dalam keadaan Johor Baru ini bertuah kerana kita adalah negeri yang terakhir mengadakan pemilihan berkat kawan-kawan yang kena penggal kepala daripada minggu pertama sehingga minggu terakhir kita buat persediaan yang rapi. Dalam semua cabang yang mengadakan pemilihan parti Johor Baru satu-satunya cabang yang keluarkan angka sebelum JPP keluar. Sebab apa? Kita ada pacar-pacar yang dah bertugas menjaga par parlimen sebelum ini. Sarah Stanley, selaku ketua pacar. Kalau siapa yang bertanding di peringkat parlimen, don, di negeri Johor, mesti kena Stanley sebab dia lah jurulatih pacar kita. Dia yang mengajar, dia yang mengerahkan pacar-pacar kita. Jadi berdasarkan fakta ini saya pertahankan 949 yang saya dapat ni sebelum JPP umum. Ni nak tunjuk ke mana eh? Okey, ini saya nak tunjukkan statistik selepas pemilihan. Keadaan yang mana bila kita tengok keputusan yang keluar. Yang ini saya ambil kekuatan di peringkat sayap pemuda dan juga sayap wanita. Yang mana untuk sayap pemuda, kami menang semua kecuali yang kalah Amirul tadilah. Yang sepatutnya dia dah confident boleh menang dan sebagainya. Dan semua calon-calon AMK kami dapat 300 lebih ke atas dan untuk timbalan kita menang undinya 333. Untuk sayap wanita kami menang untuk naib dan semua AJK ke bawah yang kalah kena penggal ketua dan timbalan. Wanita kami dapat 501. Kalau berdasarkan statistik yang logik akal AMK kalau kita kira ada 70% lelaki 30% Sri Kandi. Saya buang Sri Kandi sebab kita nak kira dah wanita bersekali dan kemudian lelaki dewasa. Maksudnya di peringkat cabang, kita ada wanita, kita ada AMK yang mana kalau dicampur semua, angka itu melebihi 734 orang. Result untuk menang 648. Yang itu tak termasuk undi saya, undi lelaki yang lain semua ini. Sebab memang secara statistiknya, patutnya memang kita dah menanglah di Johor Bahru ini Dan kalau tengok dari segi AJK cabang yang tidak diganggu Dari segi angkanya, kami lihat 5 AJK cabang yang terbawah Calon-calonnya, undi yang mereka terima ni 300 lebih dan daripada situ sebenarnya undi keseluruhan 1296 tolak 332 dapat 964 memang lebih daripada apa yang kita sebut 949. Fakta itu ada. Tapi JPP yang ada ni terus serang mengatakan seolah-olah tak ada angka. Dan yang dipertikaikan soal, screenshot dan sebagainya kita kemukakan kepada JPP. Yang ini semua cabang-cabang yang hantar yang saya nak beritahu sebab saya masuk dalam sesi audit yang berlaku Sebenarnya juru audit pun mengaku bahawa mereka tidak pun terima screenshot yang kita hantar Tak buka pun sebenarnya putih undi Dan perkara ini diakui dalam laporan audit Walaupun muka surat bertebal-tebal ada 68% Muka surat 33 sebut memang mereka tak terima pun bukti yang kita hantar. Jadi sebab itu bagi saya sebenarnya pemilihan yang lalu terbukti bahawa ada perkara yang tak boleh terjawab sehingga hari ini. Cuma bila kita dah nak masuk ke pemilihan pusat, bila saya fikir balik bincang dengan teman-teman, walaupun result itu dipermainkan di peringkat cabang, walaupun yang dikatakan kita kalah di peringkat cabang perwakilan yang akan mengundi di peringkat MPP nanti lebih ramai side dengan YB Rafizi dengan kita semua sebab kita menang dari segi AJK AJK kita manakala atas talian tu kita dapat 45% daripada peratusan undi keseluruhan hakikatnya kita masih mendahului di peringkat angka umbi jadi sebab itu untuk teman-teman dari negeri Johor saya tahu ada yang datang mungkin tanpa kepala. Ada yang datang lengkap dengan cabangnya. Tuan Syed, kalau ada orang bertanding pun silap-silap kena penggal kepala. Jadi yang ini dari segi perwakilan saya yakin untuk negeri Johor hakikatnya kita kena bersedia untuk menghadapi satu pilihan raya negeri yang dijangkakan tahun hadapan dan seterusnya pilihan raya umum. Kita tahu betapa sengsaranya masuk pilihan raya negeri tanpa sosok Rafizi ini. Kesian kepada Presiden Datuk Seri Anwar seorang-seorang nak lead kempen ketika itu. Sebab itu kita perlukan Rafizi untuk negeri Johor untuk memastikan keadilan akan kembali bertapak di negeri Johor untuk di peringkat DUN. Dan pada masa yang sama, kita kena pertahankan kerusi-kerusi parlimen di negeri Johor dan saya agak bimbang. Dalam tempoh 2-3 minggu selepas pemilihan berlaku, dah ada ura-ura orang datang nak minta kerusi Johor baru. Mereka tahu bahawa itu sebenarnya kalau tanpa kekuatan sepenuhnya daripada keadilan, takut ada orang cucuk lubang, cuba ambil kesempatan. Maka sebab itu kepada para perwakilan yang datang pada hari ini saya menyeru mewakili Johor Bahru mewakili negeri Johor saya menyeru supaya kita bagi sokongan sepenuhnya kepada saudara Rafizi boleh ke tidak Dan akhir sekali saya mengharapkan supaya kita berlakulah dengan adil kita bukanlah menolak mana-mana calon semata-mata. Kita nak pertahankan perjuangan ini. Kita nak angkat Adilisma Parti ini. Dan saya yakin kombinasi Datuk Seri Anwar bersama dengan Saudara Rafizi adalah kombinasi yang terbaik demi kita menghadapi peperangan yang sebenar iaitu di luar parti nanti untuk memenangi pilihan raya. Maka sekali lagi kita bagi sokongan yang sepenuhnya kepada saudara Rafizi Ramli dan pasukannya sekian terima kasih assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh terima kasih kepada semua